Hari ini tuan-tuan Saya akan berikan tuan-tuan satu benda yang Mungkin mengejutkan beberapa pihak Iaitulah Kita nak cerita Saya nak sebutkan Beberapa perkara yang menunjukkan orang Islam hari ini Sangat teruk akidah dan kepercayaan Islam mereka kepada Allah Akidah mereka boleh katakan memang hampir Repuk habis lah Iman orang Islam hari ini banyak yang dimakan anak-anak kerana kepercayaan yang mereka pegang kebanyakannya karut marut belaka. Saya nak bawa contoh beberapa contoh yang hidup yang tuan-tuan akan dapati sendiri ia yang betul-betul berada di keliling kita. Cuba kita lihat. Contoh menunjukkan masalah akidah umat Islam hari ini. Yang pertama. Tuan-tuan dan puan pernah tak dengar satu kepercayaan yang mengatakan bahawa kalau orang perempuan mengandung suami dia dikehendaki jangan membuat apa-apa yang tak elok pada binatang jangan bunuh tikus jangan bunuh cicak jangan tendang kucing dan seumpamanya sampai ada setengah orang kata jangan bunuh nyamuk pun jangan sebab takut terkenan ke nyamuk ha. ini satu ajaran tuan-tuan saya tak yakin tuan-tuan pernah dengar pernah kan? satu kepercayaan sejak turun temurun yang meyakini kalau si suami buat apa-apa yang tak elok pada binatang tertentu, maka terkenan binatang itu kepada kandungan istrinya, lalu ramailah orang yang percaya lalu mereka pun baik sekejap masa bini dia mengandung pada binatang apa? baiklah sekejap pada binatang pernah tak kita fikir tuan-tuan boleh tak kita percaya benda itu boleh tak ya Baik. Saya buat contoh yang kedua yang sangat biasa kita dengar. Tuan-tuan, kalau saya, kalau tuan-tuan ada siapa pun tangan dia gatal, apa tanda dia tuan-tuan? Tangan dia gatal. Tangan gatal apa tanda dia? Nak dapat duit. Pernah dengar kan? Saya yakin orang Melayu memang pernah dengar. Daripada mana ni tuan-tuan? Tangan gatal nak dapat duit ni. Ada orang kata tangan gatal nak menampar orang. Ada juga. Antara doalah. lah. Tuan-tuan dan perempuan puan yang dirahmati Allah, ada tak ayat Quran yang kata tangan gatal dapat duit? Hadis ada? Tak ada. Hukum alam ada tak? Tangan gatal dapat duit pun tak ada juga. Kecuali memanglah tarikh tu 28 bulan nak dapat gaji. Ah ha, itu tak gatal pun dapat duit. Tuan-tuan tak payah gatal tunggu, tunggu gatal. Tengok tak? Ini nampak seremeh, nampak kelakar, nampak kecil tapi melibatkan kepercayaan kepada ghaib, awas. Boleh bawa benda yang besar. Ya? Yang ketiga tentang tama pernah dengar? Kalau ada orang kata rama-rama besar Kupu-kupu besar Masuk rumah Apa tanda dia? Ada orang nak datang Orang perempuan punya terjemahan lain pula Dia kata ada orang nak masuk minang ah, kesian. eh, Tak ada orang masuk minang Rama-rama datang Minta-minta Ada orang masuk minang Apa kaitan rama-rama dengan orang nak datang? Macam mana kita boleh buat telitkan demikian? Al-Quran tak ada sokong Hadis tak ada Hukum alam pun tak ada Ya yeah? Jadi macam mana orang Islam boleh percaya benda ni Padahal Kalau rama-rama masuk rumah Tandanya hanyalah satu Iaitulah Rama-rama masuk rumah Habis cerita Itulah tanda dia Tak ada tanda lain daripada tu Tapi mengapa umat Islam mengaitkan rama-rama dengan Satu perkara yang akan datang padahal nabi melarang la adwa wala tiarata tidak ada jangkitan-jangkitan dan tidak ada, jangkitan tu banyak tafsiran dia ha? dan kemudian tidak ada sial dan sebagainya pada binatang-binatang tertentu maknanya tak boleh kita nak relatekan sesuatu binatang dengan sesuatu benda yang akan datang benda buruk ataupun benda baik no tak boleh ya ada bunyi cicak maknanya ada sekian-sekian tak tahu tak ada tak ada Ya, tak boleh dipercayai demikian juga kepercayaan yang kesurutnya yang hari ini sudah menjadi akar uh, apa darah daging umat orang Melayu sampai masuk drama lagi iaitulah kalau suami dia nak keluar tiba-tiba isteri dia terlanggar cawan porsel pecah bila pecah isteri dia kata abang tak keluar lah bang tanda buruk pernah dengar pernah tengok ya tanda buruk saya ada seorang kawan dia ni orang Hindu baru masuk Islam dia berceramah forum dengan saya dia pun kata dia kata saya pelik kenapa lah orang Islam ni dia percaya bahawa kalau cawan pecah pinggan pecah ha, itu tanda buruk sebenarnya itu adalah ajaran Hindu dia kata bukan ajaran Islam kenapa orang Islam percaya ha, kita tak hairan lah segala dulu Hindu punya pengaruh di kalangan orang Melayu memang kuat kan tu yang ada bersanding dan lain-lain Nah, kan, pengaruh Hindu lah tu. Jadi masih ada lagi bab-bab kepercayaan yang gaib ini datang dari Hindu. Oleh kerana tu kena buang tuan-tuan. Kalau tak buang, ha letih lah tuan-tuan. Semayang pun saya tak tahu lah apa nak apa nak hukumkan. Kalau tak buang, macam mana nak pejuang Islam tuan-tuan? Takbir je kuat tapi percaya benda karut yang khurafat yang boleh buat syirik lagu mana ni tuan-tuan? Lagu mana? Ya. Dia bukan dosa kecil, dosa besar yang amat sangat. Kemudian Padahal saya nak sebutkan sekali lagi Kalau benda-benda tu pecah Ianya bukan tak bermaksud tanda baik Dan tak bermaksud tanda buruk Kecuali dia hanyalah bermaksud Bertuah kepada isteri sebab Suami kena beli pinggan dan cawan baru Yang susah pecah ha, Itu saja. Tak ada cara lain, eh, itu okey Kalau tanda, tuan-tuan kata tanda ada itu ah ha, Itu okey, hukum alam Dah pecah, kena beli baru Ya yeah? Demikian juga petua orang-orang tua yang mengatakan jangan duduk atas bantal nanti bisul ai eh. apa pula salahnya bantal macam mana boleh kait dengan bisul Quran tak ada sebut hadis tak ada sebut hukum alam pun tak ada kalau betul ada kuman special atas bantal tu maka bisul lah atas kepala tapi kepala pula tak bisul punggung saja yang bisul tak betul sampaikan kepercayaan begini tuan-tuan memasuki di kalangan orang-orang yang terpelajar dan ahli agama Sampaikan kalau tuan-tuan tak percaya, tuan-tuan pergi jumpa pelajar ma'ahat tahfiz. Sekolah-sekolah tahfiz. Tuan-tuan tanya dia. Boleh tak lalu bawah ampayan? Eh, tak boleh ustaz. Dia kata. Orang mak tahfiz kata tak boleh lalu bawah ampayan. Why? Kerana nanti hilang hafalannya. Eh? Apa pula kaitan ampayan dengan hafalan? Tak tahu lah ustaz. Tapi itulah percubaan ulama-ulama. Dia kata. Pandai cakap. Eh? Tajribah. Dia kata. No Tajribah ada had-had dia Ya yeah? Dan dalam hal ni Sebenarnya dia berkait dengan isu dahulu Sebenarnya ampayan ni tak boleh lalu Bukan apa Sebab dulu agak saya lah Ketika itu ramai orang Perempuan menyidai baju pakai berkemban Sebab tu yang tak boleh lalu berampayan Nanti nampak perempuan punya aurat nanti Lupa lah tuan-tuan ha, Itu okey tapi yang ampayan rumah sendiri pun takut nak lalu buat apa? Tak betul. Satu kepercayaan yang salah. Hasilnya, ramailah pelajar-pelajar ma'ahat tafiz yang keluar daripada ma'ahat tafiz, habis hafalannya. Lupa semua. Saya jumpa ramai. Bukan sikit, ramai. Yang pergi universiti, datang daripada diploma sekian-sekian. Ah -sekian. ha, bila bila pesyarah tanya, oh pesyarah terlupa ayat, tanya mana pelajar ma'ahat tafiz? Semua. Tunduk. Tak ingat semuanya. Agaknya kerana terkesan dengan kepercayaan karun ini Menyebabkan mereka punya hati bermasalah Ya Kepercayaan karun ini tuan-tuan Menyebabkan hati seseorang bermasalah Menyebabkan dia tidak lagi Tidak lagi akan merasa nikmat dengan Islam Dan sedikit demi sedikit dia mengikis Seseorang punya kesedaran kepada Allah Subhanahu SWT Ya Kemudian Masuk pula di kalangan ustaz-ustaz Ustaz-ustaz pun dia ada satu juga jenis kepercayaan. Depa kata, ha, saya pun golong ustaz, saya pernah dengar lah. Depa kata jangan tengok ombak. Nanti ombak tu dihempas dekat pantai, dia tarik tu dia tarik dengan ilmu kamu. Eh. Lagu mana pula ombak boleh tarik ilmu ni? Macam mana pula tak ada dalil Quran hadis tajribah dia kata. Pun tak betul tajribah itu. Yang betulnya tak boleh tengok ombak bukan sebab ombaknya salah. Tapi sebab dua perkara. Yang pertama Kerana dekat pantai itu banyak orang pakai bikini ha, nah, Itulah dia sebabnya hilang ilmu tu Ataupun yang kedua Kerana tengok ombak dan ilmu pening Bila pening dia tergolik dan Hanyut dengan air itu agaknya Itulah agaknya So mereka nak buat mudah Mereka kata jangan tengok dia tarik ilmu Akhirnya Idea itu menjadi satu kepercayaan Di kalangan masyarakat Islam Malaysia Dan akhirnya dia merosakkan iman kerana banyak sangat orang Islam percaya benda pelik dan benda-benda yang dikaitkan dengan alam raya. inilah dia tuan-tuan ayah pin AP mendapat tempat di Malaysia sampai ada orang boleh percaya kerajaan teko ini dan ayah pin dia kata dia tuhan dan lah sebagainya daripada mana orang boleh, dia dapat, boleh dapat penyokong kerana ramai orang Islam berakar umbi sejak dahulu mereka percaya ajaran-ajaran macam yang saya sebut